Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin ya. Masih lagi bersama dengan channel seadanya. Baiklah, seperti biasa pada hari yang mulia ini, di penghujung sebuah bulan yang mulia, hari yang mulia, sama-samalah kita layangkan sebuah rasa jiwa dan raga kita kepada sekalian bonda-bonda, ibu-ibu, putri-putri tanah Melayu, daripada awal kejadian sehinggalah pada kita hari ini, beserta dengan bacaannya Al-Fatihah dan Suratul Al-Ikhlas. Al-Fatihah. Alhamdulillah sidang hadirin ya. Kita bersyukur pada pagi ini kita diizinkan sekali lagi bersama di dalam sebuah sidang asuhan bonda Melayu rahsia tauhid yang kita kini lupa dan alpa. Bersyukurlah kita dan bersyukurlah saya di akhir usia saya, di hujung senja, saya kembali memurnikan, menyucikan jiwa dan raga saya di dalam kefahamannya, membenarkan, mengizinkan, mengesahkan, menyatakan dan mengangkat kembali kedudukan sekalian bonda-bonda, putri-putri warisan bangsa saya, kaum saya, orang Melayu. Zaman berzaman adalah ahli kitab, bertauhid dan beriman kepada kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Yang Maha Esa Allah Subhanahu Wa Taala. Andai kita gagal pada pagi ini menyatakan, merasakan dan menjiwai akan hakikat bonda Melayu mengenal tauhid, mengenal Yang Maha Esa dan tidak berada di dalam gelanggang syirik. Dan pada pagi ini kita dikurniakan di dalam gelanggang tauhid tadi dipakaikan pakaiannya dan kita menjadi orang Islam di dalam jejaknya, warisannya, telah menerima amanah syahadah, penyaksian, menyaksikan Rasulullah SAW itu adalah utusannya dan kita mengamalkan adat istiadat budaya Melayu dan beragama Islam. Alhamdulillah. Jadi pada pagi ini sebuah rahsia tauhid yang kita kini lupa, iaitu asuhan bonda Melayu. Di dalam kita hendak membicarakan bagaimana hendak kita membangkitkan kembali sebuah benda yang telah hilang, lupa, alpa. Lantas saya mulakan. Saya ambil daripada beberapa sedutan kitab 1852 sehinggalah 1922, 1856 hingga 1931, 1857 hingga 1917. Asu, His Miraculous Birth Described to the Spirit. Jadi di dalam perkataan Yang Esa, sejarah mengekalkan kepada sekalian Nabi dan Rasul akan asuhan tadi, asu, keesaan, asa tadi. Jadi konsep asa di dalam pendidikan anak-anak bangsa yang kita warisi di dalam bahasa, budaya dan adat istiadat kita, yang mana kini pemegang amanah kita dah tak peduli. Pemegang amanah kita yang dibayar gaji memerintah bangsa kita dah tak peduli bahasa jiwa bangsa dan tidak membiarkan bonda-bonda dan juga warisan kita diperkotak-katikkan. Ini suatu istilah yang berat. Terpaksalah saya nyatakan. Jadi kita kena ambil maklum. Maka bila kita telah tidak ada pemegang amanah, kepimpinan dan ketua yang menjaga ketauhidan bangsa, yang memegang selaku yang menjaga adat istiadat dan nilai-nilai budaya orang kita, maka pada pagi ini di bulan yang mulia, amanah itu jatuh pada kita yang mendengar pada pagi ini. Kitalah yang perlu mengangkat kembali. Kitalah perlu membenarkan. Kitalah yang perlu menyatakan kepada anak-anak bangsa yang lain, sesungguhnya kita ini daripada keturunan yang bertauhid. Seluruh keturunan dan bangsa Melayu adalah ahli kitab yang beriman kepada sekalian kitab yang diturunkan dan diwahyukan, dititipkan daripada Yang Maha Esa. Alhamdulillah, walaupun bunyinya agak keras,
terlebih dahulu kredit foto kepada Herman Dama pada pagi ni. Semoga Yang Maha Esa membalas budi dan juga usaha Herman Dama yang menangkap gambar foto yang saya jadikan kisah kepada bonda Melayu. Kita adalah asuhan bonda Melayu. Ibu mengasuh kita, bonda kita, syurga di bawah tapak kaki ibu. Tapi seperti biasa, ada orang akan dengar saya kata 2-3 minit lepas tu lari terus. Kita adalah asuhan bonda Melayu. Pengasuh kita siapa? Dalam asuhan tadi, keesaan yang telah dinyatakan terang jelas dan nyata daripada kitab-kitab terdahulu sebelum Islam, zaman Isa, zaman Sulaiman, zaman Daud. Nama asuhan, nama asu yang digalang gantikan, dilabelkan, diamanahkan kepada ibu kita, nenek kita, seluruh wanita dan perempuan orang Melayu. Mereka pegang amanah keesaan dan ketunggalan. Mereka yang mengasuh kita. Dekat situ ada susu. Asu tadi berangkai dengan perkataan susu. Wujudnya perkataan susuan. Kita menerima susu ibu kita. Tapi kita lupa pada pagi ni, tanggungjawab dan amanah mereka terdahulu pada hari ini kita tinggalkan. Kita tak reti bahasa asuhan. Bonda-bonda Melayu mengasuh anak-anak bangsa di dalam perkataan membersihkan, menyediakan anak-anak bangsa di dalam gelanggang tauhid, kesucian dan suci murni tunggal sejati mengenali Raja sekalian alam. Tidak akan syirik. Maka kalau kita pergi lebih halus, asuhan, basuhan daripada dalam perut lagi suatu hak masa dahulu. Setiap bonda-bonda tanah air, bumi pertiwi, bumi berdaulat tanah Melayu, mereka akan membasuh, menjaga, membela anak bayi permata Allah, cahaya mata Allah, rahsia cahaya. Peranan cahaya mata ni pun ada rahsia tau, supaya kekal suci murni sepanjang zaman di dalam gelanggang takungannya, tadahan yang telah bonda terima, yang bakal dizahirkan menjadi permata Yang Maha Esa. Bila kita hilang teras, hilang hakikat, hilang realiti, bangsa Melayu melarat, bangsa Melayu hilang tauhid, dan bangsa Melayu tak kenal diri. Dan pada hari ini duka cita, kita saksikan tidak ada yang membela mengangkat makam bonda-bonda. Tetapi Alhamdulillah, telah saya zahirkan, telah saya maklumkan dan bakal saya masyhurkan Majlis Bonda Pertiwi secara awam dalam waktu terdekat. Secara tertutup telah dimasyhurkan, tetapi belum bergerak secara lebih holistik dan menyeluruh. Asuh, esa, han, basuh, membersih jiwa dan raga anak-anak bangsa dan anak-anak bonda, kekal suci murni dan bisa meneruskan kehidupan tanpa dicemari dengan dosa, noda dan syirik, dahaka kepada Raja sekalian alam. Inilah didikan dan juga penitipan, pembasuhan asuhan susu yang mengalir zaman berzaman yang menghidupkan kamu, wahai orang Melayu di muka bumi pada hari ini. Bila benda tauhid telah hilang, bila kalimah tauhid telah gaib, bila jati diri telah hilang, kesatuan dan juga pertemuan dan tamunya bangsa Melayu ini ganap. Orang silat kumpul bergaduh, sampai bergaduh berpukul baru ni saya dengar. Orang politik kumpul, orang istana kumpul, kerabat raja kumpul, hang tinggi aku rendah. Aku raja nak pergi ambil emas dekat ratu, nak bagi kamu makan. Sedangkan angkatlah kembali kedaulatan kesucian telapak kaki syurga di bawah telapak kaki bonda Pertiwi. Syurganya ibu di mana? Di dalam gelanggang tauhid jiwa dan raga yang kita warisi zaman berzaman di bumi yang berdaulat dan keramat ini. Tidak ada nilai harta setinggi gunung, semenanjung emas telah ranap. Dahulu kita digebangkan dengan tanah ini penuh dengan emas, perak dan balak dan segala macam khazanah muka bumi. Pada hari ini anak-anak bangsa mengabdikan diri menjadi pelayan menghantar makanan ke hulu dan ke hilir. Dan ada yang maut di tengah jalan bergelimpangan darah mengalir.
di bumi yang digelar bumi semenanjung emas. Kenapa jadi bagi macam ni? Kenapa pagi ini kita akan tetap dibangkitkan dengan anak-anak bangsa yang sudah tidak ada daulat keramat dan digeruni, ditakuti dan dimuliakan? Kerana terasnya ketuhanan tadi telah dilupakan. Membersih jiwa dan raga. Suatu kosmologi dan filosofi orang Melayu daripada bahasa dan serba-serbi. Terduduklah saya sekali lagi pada pagi ini, wahai sidang hadirin. Siapalah saya? Seorang lelaki tua di hujung senja, mengangkat kembali makam dan martabat dan mengisytiharkan dan mengajak kalian semua mengangkat kembali makam bonda-bonda tanah air Pertiwi. Di bulan yang mulia, kita bersyukur menjadi seorang Islam Muslim, belum lagi mencapai makam mukmin. Ketika takbir hari raya, kita mengagungkan, mengangkat nama yang Maha Esa. Dan kita kembali ke rumah berpesta. Keramatnya, sakralnya, sumpahnya semerah padi, sumpahnya bumi berdaulat, kita tidak mengenal. Lantas, di dalam konsep suci, asah, asuh, asu, sa, si dan su, semuanya ini merupakan bahasa-bahasa keramat ketuhanan bahasa asal yang telah membentuk dan telah menjadikan orang Melayu, termasuk Malay Fleet dan Empire yang amat agung dan langka. Kembalilah ke gelanggang Tauhid Bonda Pertiwi. Kembalilah kepada gelanggang anak-anak bangsa cucu cicit yang kembali ke makam anak yang soleh, cucu yang soleh, piut ke warisan kepada ahli kitab dan orang-orang kita yang tidak pernah syirik sama sekali. Andai anak-anak bangsa memahami semula perkataan suci asah, asuh, asu, sasi dan su ini, sama-samalah kita menyucikan diri kita. Sama-samalah kita mengembalikan bonda-bonda kita di akhir zaman yang gelap gelita, saudara kita dan kaum kerabat kita kepada satu titik tauhid kesatuan dan kembali kepada hamba sahaya, kehambaan bertuan beraja, raja sekalian alam. Hanya inilah jalan yang selamat. Hanya inilah jalan yang telah diamanahkan menjadi permata yang tidak ternilai, hatta diberikan seluruh permata di muka bumi dan semua gunung ganang jadi emas. Tanpa mengenal tauhid tidak ada erti. Maka cahaya-cahaya kepercayaannya anak-anak bangsa di akhir zaman. Telah terjadi percaturan dan juga perang ribuan tahun. Bahasa hilang, jiwa hilang, raga hilang. Manusia kini hidup dalam kerakusan tamak haloba, kuasa, darjat dan kasta. Seni bela, seni mempertahankan diri warisan zaman berzaman. Gagal membela maruah puteri bonda dan juga leluhur kita yang lampau. Terlepas pandang ketika adat istiadat budaya kita dilacurkan, diperdagangkan, tidak ada yang bangkit. Tetapi sebenarnya kita tidak perlu bangkit, menjerit, mengamuk dan melakukan kekasaran. Kita hanya kembali kepada dirgahayu raja sekalian alam, mengembalikan cerita ini kepada Tuan kita. Lapor-pur, Tuanku, wahai Tuhan Raja sekalian alam, hamba-Mu melaporkan, telah kukabarkan dan akan kukumpulkan bangsaku kembali ke jalan yang lurus, dan lautan samudra ini bakal kubelah kembali, dan mereka akan ditenggelamkan dan ditinggalkan di dalam kehancuran. Sebuah cerita macam kisah Nabi Musa AS. Di dalam kita meniti kehidupan pada hari ini, ibaratnya aliran sungai. Daripada kecil kita membesar kan, pada hari ini, pada pagi ini. Jiwa. Saya dahulu pun di dalam awal jejak warisan jiwa saya terlepas pandang banyak hal. Pi cari istana gaib, pi cari harta karun, pi cari kesaktian, pi cari silat kanuragan, tumbuk balak boleh patah dua kan, pi cari saka naga rimau dan sebagainya.
Tetapi kita lupa, kita adalah anak-anak Bonda Pertiwi. Selingan sekali lagi. Jadi adalah nama raja-raja terdahulu, Asur, Aur Nadin, Esa Asur, Raja dinasti Babylonian, Asair. Jadi nama-nama raja terdahulu di dalam konsep. Ni ada Joseph, keluarga Zakaria. Ni kalau tak silap saya ada keluarga Zakaria saat lagi akan keluar dalam saya punya buku yang bakal keluar, Rahsia Bonda Pertiwi lah, selepas puteri kan. Bonda-bonda kita dahulunya adalah puteri-puteri dan tetaplah kekal sebagai puteri walaupun dia telah menjadi bonda kan. Ni ada cerita lah Judas, Judah, House of Judah, yang akhirnya kita akan melihat adakah mereka ini kebanyakan dia orang dan bangsa Melayu. Inilah yang sedang kita nantikan di akhir zaman. Kita kembali kepada anak-anak dan warga wangsa Melayu. Pada hari ini kita ibarat di dalam, orang kata apa, sedang berkubang macam kebau balau kan. Kita terpalit dengan kotoran, kita main sana main sini, tapi akhirnya kita akan balik. Kita akan dijemput balik kepada ayahanda dan bonda kampung halaman kita. Pada hari itu kita jumpa balik, ni dulu nenek aku, ninda aku, alamak malunya aku. Kenapa? Lah, depa dulu tu kan, lagu tu, aku anak cucu akhir zaman ni tak reti bahasa, terlupa. Dalam bahasa tadi ada rahsia, ada kunci, ada jalan. Bahasa kekal abadi zaman berzaman. Ni tadi saya ada sebut kan, keluarga Zakaria. Tu Zakaria, keluarga Zakaria ni grandfather of the prophet Zakaria, Ezra. Jadi cerita-cerita bahasa-bahasa Melayu ni ada di dalam sejarah lipatan yang dikatakan ahli-ahli kitab atau kitab-kitab terdahulu yang beriman kepada kitab-kitab terdahulu. InsyaAllah cerita bonda Melayu, cerita orang Melayu yang terpalit dengan apa yang sedang kepoh di dunia internet akan sebuah cerita. Di pagi hari menjelang hari raya yang bakal datang Aidilfitri, lambaiannya 1 Syawal, kita terlupa dunia ini ibarat telapak buruk. Apa-apa kita naik kereta kaya ke, rumah banglo ke, duit berbilion kan, semuanya ini akan ranap. Sama ada dunia menunggang kita atau kita menunggang dunia. Dan pada hari ini kan, dulu kita pergi tangkap burung ke, rimau ke, saka, meja kita duk perhati, belik-belik kan, bermain dengan, ada orang kata muakal, ada kata saka. Hari ini di akhir zaman saka kita tak macam dulu dah. Saka kita kat tangan tu, telefon 24 jam. Itulah saka kita yang bakal kita wariskan kepada anak-anak bangsa kita. Setiap yang muda akan menjadi tua. Bonda-bonda telah mewariskan dan kekal sehingga hari ini. Rahsia yang telah muncul pada diri saya dan kepada anak-anak bangsa yang lain. Beruntunglah anak-anak bangsa dan sidang hadirin yang bisa kembali mengenal diri. Dan di akhir usia tua senja, kita akan duduk dan berbicara dengan cucu-cucu kita. Andai kita gagal mengenali dan mewariskan adat istiadat budaya dan bangsa kita, anak-anak cucu kita akan menjadi liberal dan menjadi bangsa dan kaum yang tidak mengenal. Penceritaan, perkongsian, kejiwaan bakal merubah siapa kita. Waimah pada satu hari, pada satu malam, ataupun seminggu, 2 ataupun 2-3 tahun yang berbaki. Andai kita kembali ke pangkuan Bonda Pertiwi, di situlah adanya syurga. Di bawah telapak kaki Bonda, di dalam serba-serbi konsep kosmologinya. Kita bakal sambung di dalam babak berikutnya, warisan ilahi Bonda Melayu yang hilang. Jadi konsep dan bahasa bonda ni juga akan saya keluarkan dalam bentuk buku. InsyaAllah. Kenapa saya tetap acap kali katakan
Bukanlah saya nak cari duit untuk keluarkan buku. Hajat saya hanya satu. Pada suatu hari, mungkin lagi 10-20 tahun, buku-buku ini walaupun dia berkulat ke, 2-3 helai kekal. Anak bangsa akan tengok, alamak, inilah warisan aku Melayu. Ada nilai, ada sejarah, ada rahsia.